Sebab itu dikatakan bulan Ramadan ini adalah bulan yang amat dirindui oleh orang-orang saleh, ya. Kemudian apalagi doa supaya kita selamat di akhirat. Sebelum ke akhirat kita selamat di alam barzah, di alam kubur. Berdoalah kepada Allah SWT, ya Allah. Tapi berdoalah bahasa Melayu pun boleh. Ya Allah, hindarkanlah aku daripada azab kubur, ya Allah. Hindarkanlah aku, kedua orang tuaku, anak dan istriku, ahli keluarga aku, semuanya terhindar daripada azab kubur, ya. Itu pun doa. Berdoalah banyak-banyak di bulan Ramadan ini, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna lanahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya masih lagi memberi kita kesempatan, ya, pada kali ini untuk bertemu lagi dalam siri-siri tazkirah online ini. Moga-moga ia dapat memberi manfaat kepada kita semua, ya. Moga-moga apa yang akan disampaikan nanti menjadi ilmu pengetahuan kepada kita, ya, sebagai panduan kita dan sebagai menjadi amalan kita di dunia ini sebelum kita kembali ke akhirat. Jadi masih lagi dalam tazkirah Ramadan siri yang ketiga, kerana kita sekarang masih juga berada di bulan yang mulia, ya, bulan maghfirah, yakni bulan keampunan, dan bulan yang mana dilipat gandakan pahala amalan kita yang kita amalkan di dunia ini. Jadi pada hari ini insya-Allah kita akan membawa satu hadis, ya, satu hadis yang mana hadis ini menceritakan tentang tiga jenis orang yang doanya tidak ditolak, ya. Tiga jenis hamba Allah yang doanya Allah Subhanahu wa taala tidak akan tolak. Tuan-tuan, kerana apa yang kita harapkan di bulan yang mulia ini, bukan saja di bulan Ramadan, bahkan di hari-hari yang lain di luar Ramadan pun kita mengharapkan bahawa Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita. Allah Subhanahu wa taala menerima doa kita, menunaikan doa kita dan hajat kita. Itulah permintaan kita setiap kali kita berdoa. Tetapi dalam hadis ini yang saya akan baca insya-Allah ada tiga, ya, ada tiga manusia, ya, yang mana doanya Allah Subhanahu wa taala akan terima dan tidak menolaknya. Tiga golongan manusia ini, ya, kita bacakan hadisnya insya-Allah. Moga-moga hadis ini menjadi iktibar pada kita dan kita amalkan, ya, dalam kehidupan seharian kita. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasatun la turaddu da'watuhum as-sa'imu hatta yuftiru wal imamul adil wa da'watul mazlum yarfa'uha Allah fawqal ghamam wa yuftahu laha abwabus sama'
wa yaqul rubba wa izzati lan surannaka walau ba'da hin, ya, walau ba'da hin. Rawahu Ahmad, ya, Tirmizi. Hadis ini hasan, ya, hasan. Jadi maksudnya, ya, maksudnya hadis ini Abu Hurairah radhiyallahu an meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, terdapat tiga jenis orang yang doa mereka tidak akan ditolak, ya. Doa daripada yang pertama, doa daripada orang yang berpuasa sehinggalah dia berbuka puasa. Yang kedua, imam yang adil ataupun pemimpin yang adil. Dan yang ketiga, orang yang dizalimi yang kerana doanya itu Allah mengangkatnya melepasi awan dan membuka untuknya pintu-pintu langit. Kemudian Allah berfirman, aku bersumpah demi kemuliaanku, sesungguhnya aku pasti menolongmu walaupun pada suatu masa nanti. Subhanallah. Jadi para penonton sekalian, kita sudah maklum, ya, maksud hadis ini bahawa ada tiga jenis orang yang doa mereka Allah Subhanahu wa taala tidak akan tolak. Yang pertama, doa daripada orang yang berpuasa sehinggalah dia berbuka puasa. Jadi sebab itulah para penonton sekalian, ketika kita berpuasa ini, kalau boleh, bahkan sebaik-baiknya bolehlah, ya, berdoalah kita banyak-banyak. Banyak sebenarnya hajat kita ni, banyak permohonan kita pada Allah Subhanahu wa taala yang kita minta kepada Allah, ya. Semua ada hajat dunia ataupun hajat akhirat. Jangan saja doa-doa yang mengajak ataupun perbuatan-perbuatan jahat, ya. Contoh doa menyakiti orang lain dan sebagainya. Tapi doa yang terbaik adalah doa untuk keselamatan kita di dunia dan keselamatan kita di akhirat. Ya, banyak doa-doa yang kita nak pohonkan kepada Allah, ya. Banyak hajat kita, tuan-tuan. Contohlah, kita ambil hajat dunia dulu. Ya, kita minta kepada Allah SWT, semestinya lah, kebanyakanlah orang yang minta supaya dimurahkan rezeki. Ya, dimurahkan rezeki. Ya, murahkan rezeki macam mana? Rezeki ni pula kata ulama berbagai jenis, ya. Yang pertama ialah rezeki harta, wang ringgit, itu rezeki. Tapi rezeki kesihatan pun rezeki juga, ya. Sihat, badan sihat, seluruh badan sihat, terhindar daripada penyakit-penyakit yang berbahaya, ya, seperti penyakit diabetes kencing manis, penyakit jantung, ya, penyakit buah pinggang, kanser dan sebagainya. Itu pun rezeki. Sepanjang hidupnya kurang dia terkena penyakit, ya. Ada orang begitu. Sepanjang hidup jarang kurang terkena penyakit yang bahaya-bahaya ini. Melainkan kadang-kadang ada jugalah penyakit seperti selsema biasa, demam biasa dan sebagainya. Itu pun adalah rezeki. Selain daripada rezeki, harta dan wang ringgit. Kemudian rezeki apa? Rezeki dapat ilmu. Ilmu pengetahuan, ya. Mudah memahami ilmu yang disampaikan. Contoh umpamanya seperti sekaranglah, tazkirah sekarang ini, mudah kita memahami. Bahkan mudah kita faham dan amalkan ilmu itu. Itu pun rezeki, tuan-tuan. Berapa ramai orang yang belajar tapi tak faham-faham, ya. Dan susah nak faham. Kalaulah pelajaran itu di sekolah, payah nak lulus. Asal exam gagal saja, itu nampak. Jadi ada setengah orang tu dia cepat faham, mudah faham, ya. Bila time exam dia lulus dengan cemerlang. Itu pun rezeki, tuan-tuan. Apalagi kalau kita mudah memahami ilmu-ilmu agama, ya. Ilmu tauhid, ilmu fiqh, ya, ilmu akhlak, ilmu tasawuf, itu kita cepat memahami. Itu pun rezeki, tuan-tuan. Berapa ramai orang yang tidak memahami ilmu-ilmu agama ini, terutamanya ilmu-ilmu tauhid mengenal Allah, kurang memahami. Ilmu-ilmu syariat, ya, ilmu fiqh tentang persoalan ibadah, ya, pun ramai orang tidak
mempelajarinya. Jadi mereka belum ada rezeki. Ya. Kemudian ilmu akhlak, ya. Berapa ramai yang tidak mempelajari ilmu akhlak, ya. Ilmu adab sopan dalam Islam, ya, ilmu civic, ilmu tasawuf, ya. Jadi itu adalah rezeki tuan-tuan. Berdoalah kita, memohon pada Allah SWT yang pertama dimurahkan rezeki. Rezeki itu banyaklah, ya, mesti disebut tadi. Rezeki harta wang ringgit, rezeki kesihatan, rezeki ilmu, dan juga rezeki iman. Iman, ya, dikekalkan iman, diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi taufik dan hidayah yang berkekalan sampai ke mati, itu pun rezeki. Ya, ditambahkan iman, dikuatkan iman, mati dalam iman. Itu pun rezeki tuan-tuan. Jadi doa itu penting. Jadi kata Nabi, orang yang tidak akan ditolak doanya adalah orang yang berpuasa, ya, sehinggalah dia berbuka. Bermakna doa sejak kita menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa, ya, sejak terbit fajar hingga terbenam matahari, ketika itulah banyakkan berdoa, ya. Terutama sekali yang ramai orang lupa adalah doa ketika hendak berbuka puasa, ya. Itu ramai yang apa tidak mengamalkannya kerana kesibukan, ya, menyediakannya juada berbuka, sibuk menyediakan juada berbuka puasa, ya. Jadi hingga terlupa untuk berdoa. Sedangkan di tempat itu adalah doa-doa yang mustajab, ya. Jadi sekarang ni di bulan Ramadan ini kita masih ada masa lagi, ya, untuk memperbaiki, banyakkan doa, banyakkan doa di bulan Ramadan ini, ya. Banyakkan doa siang dan malam. Doa apa lagi? Doa contoh orang-orang sama ada laki-laki atau perempuan yang lambat, ya, dapat jodoh. Usianya dah semakin meningkat tapi lambat dapat jodoh. Cuba berdoa, ya, sungguh-sungguh. Yang lebih baik, terbaik, ya, berdoa selepas kita menunaikan solat hajat, ya. Solat hajat dulu 2 rakaat, kemudian berdoalah. Tak kiralah siang ataupun malam solat hajat pun boleh, ya. Tapi kata ulama yang lebih afdal adalah di tengah malam, itu lebih afdal lah. Tapi kalau anda kata tak termampu, tidak terbangun, maka boleh buat di siang hari, ha? Tidak ada halangan. Sebab itu dikatakan bulan Ramadan ini adalah bulan yang amat dirindui oleh orang-orang saleh, ya. Kemudian apalagi doa supaya kita selamat di akhirat. Sebelum ke akhirat kita selamat di alam barzah, di alam kubur. Berdoalah kepada Allah SWT, ya Allah. Tapi berdoalah bahasa Melayu pun boleh. Ya Allah, hindarkanlah aku daripada azab kubur, ya Allah. Hindarkanlah aku, kedua orang tuaku, anak dan isteriku, ahli keluarga aku, semuanya terhindar daripada azab kubur, ya. Itu pun doa. Berdoalah banyak-banyak di bulan Ramadan ini, ya. Kemudian berdoa seperti tadi saya sebut, Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada api neraka. Hindarkanlah aku daripada api neraka. Ya Allah, jauhkanlah aku. Kerana sedia maklum dan semua sudah maklum tentang betapa azab dan seksanya, kedahsyatan api neraka itu. Yang mana api neraka ini berwarna hitam, bukanlah berwarna merah ataupun berwarna biru, tidak, berwarna hitam. Dan api hitam inilah adalah api yang paling panas sekali, ya. Sedangkan api yang kita gunakan di dunia ini pun telah ditapis, ya, telah ditapis, kata ulama 70 kali ditapis barulah sampai kepada kita, ya. Nampak? Subhanallah. Bayangkanlah kita makhluk manusia yang sekedar ini dicampakkan ke dalam api neraka yang sangat panas itu. Na'udzubillah min zalik. Mampukah kita, tuan-tuan? Kerana neraka ini bukanlah satu tempat, ya Allah, yang boleh berehat-rehat, tidak. Bahkan jurang yang terlampau dalam, terlalu dalam. Hingga kan pada satu cerita ketika Rasulullah SAW dan para sahabat tengah duduk-duduk, tiba-tiba terdengar satu dentuman kuat. Boom! Satu dentuman kuat terdengar.
Maka sahabat bertanya, ya Rasulullah dentuman apakah itu? Kata Rasulullah, itulah batu yang diluntarkan oleh malaikat ke dalam jurang api neraka. Baru ketika ini sampai, kata Rasulullah. Ya, ada ulama mengatakan bahawa kedalaman jurang api neraka ini adalah 70.000 tahun perjalanan. 70.000 tahun baru sampai ke jurangnya. Ya, subhanallah ya. Jadi artinya balik kepada topik tadi tentang doa, berdoalah. Dan kata Nabi, di antara doa yang tidak ditolak adalah doa daripada orang yang berpuasa sehinggalah dia berbuka puasa. Berdoalah banyak-banyak. Inilah peluang kita. Peluang kita kerana dalam bulan Ramadan ini sahajalah kita dapat berpuasa berjemaah ramai-ramai, ya, serentak, tidak seperti sembahyang sunat, ya, sembahyang sunat pula, puasa sunat. Puasa sunat kadang-kadang ujian bagi kita. Orang istiqamah puasa Isnin Kamis ujian, kerana sekiranya dia seorang sahaja yang berpuasa, rakan-rakannya tidak berpuasa, itu terujilah, ya, nampak makanan yang lazat di depan mata yang teruji. Tetapi dalam berkah, ya, berkat bulan Ramadan ini kita berpuasa berjemaah, maka ketika inilah banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tentang doa yang tidak ditolak adalah di antara doa orang yang berpuasa sehinggalah dia berbuka. Kemudian yang kedua, imam yang adil ataupun pemimpin yang adil. Dan kemudian orang yang dizalimi, kerana doanya itu Allah mengangkatnya melepasi awan dan membuka untuknya pintu-pintu langit. Orang yang dizalimi, ya, orang dizalimi, dia aniaya, ya, difitnah, sedangkan dia tidak pernah melakukannya, ya, dizalimi, harta bendanya dirosakkan, anak istrinya dirosakkan, dizalimi, ya, maka kalau ia berdoa ketika itu, Allah Subhanahu wa taala akan kabulkan doanya, makbulkan doanya. Ini banyak berlaku tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Maka ketika mereka berdoa, Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa mereka, sehingga tidak ada yang menghalangnya, ya, untuk melepasi awan, kemudian mengangkat doa itu, dan Allah membuka pintu langit untuknya. Kemudian Allah berfirman, aku bersumpah demi kemuliaanku, sesungguhnya aku pasti menolongmu walaupun pada suatu masa nanti. Subhanallah, ya. Jadi inilah di antara doa orang yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala ketika dia berdoa, ya. Yang pertama sekali tadi adalah orang yang berpuasa, dan sejak dia menahan diri, ya, masuk waktu fajar hingga terbenam matahari, itulah di antara doa-doa yang mustajab, ya. Kemudian yang kedua, pemimpin yang adil. Pemimpin adil ini sebenarnya pun banyak maknanya, ya. Suami memimpin kepada isteri, isteri memimpin kepada anak-anak, ya. Kerana semua kita adalah pemimpin dan kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala atas apa yang kita pimpin nanti di akhirat kelak, ya. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatah. Kamu adalah pemimpin dan kamu akan ditanya seperti mana apa yang kamu pimpin ketika di dunia dahulu. Subhanallah, tuan-tuan. Jadi kesimpulannya, marilah kita sama-sama memperbanyakkan doa. Marilah kita sama-sama memperbanyakkan doa kita di bulan Ramadan yang mulai ini. Perbanyakkan doa, tuan-tuan. Perbanyakkan doa. InsyaAllah, jangan mudah putus asa. Yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga, ya, Allah Subhanahu wa taala menerima doa kita dan selamatlah kita di dunia serta di akhirat, ya. Mudah-mudahan juga apa yang disampaikan ini dapat memberi manfaat kepada kita di dunia dan di akhirat, dan dapat menjadi salah satu ilmu pengetahuan kepada kita, ya. Wabihi wallahu alam. Ampun maaf sekiranya ada terkasar bahasa dan tersilap kata. Yang benar itu adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentunya datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Ampun dan maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.